Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'du, fa'uzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perbahasan berkenaan dengan maghfirah Allah Subhanahu Wa Taala masih sedang berlangsung dan insya-Allah kita akan menyambung lagi perbahasan berkenaan dengan perkara ini. Namun sebelum itu, dalam daras yang sebelum ini yang kita dengar bahawa untuk kita terhindar daripada godaan-godaan syaitan, untuk manusia itu terselamat daripada godaan-godaan syaitan, maka dituntut supaya manusia itu terus-menerus melakukan istighfar secara berkesinambungan. Ini yang diinginkan oleh Allah Ta'ala daripada kita semua. Dan kita hendaklah senantiasa berusaha untuk meraih keredaan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dengan begitu, barulah kita akan mendapat dan meraih serta dapat memasuki kawasan pertolongan dan bantuan daripada Allah Ta'ala. Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, dengan demikian hari maghfirah dan ampunan ini akan memberikan manfaat kepada seseorang itu jika kita berusaha untuk menjadikan keberkatan hari-hari puasa ini sebagai bahagian dari kehidupan kita semua. Jadi jangan kita lalui hari-hari bulan puasa ini dengan waktu-waktu kita yang terluang ataupun terbuang tanpa kita beristighfar kepada Allah Ta'ala. Sebaliknya hendaklah kita melakukan istighfar ini secara berkesinambungan. Maka insya-Allah dengan cara itu kita akan terselamat daripada godaan syaitan dan kita akan masuk ke dalam kawasan bantuan dan pertolongan daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi selanjutnya tuan-tuan dan puan-puan sekalian, istighfar bukanlah hanya untuk pengampunan dari dosa-dosa sahaja. Bahkan diperlukan juga untuk menyelamatkan manusia dari dosa-dosa di masa yang akan datang. Jadi ini banyak orang-orang salah faham berkenaan dengan perkara ini, bahawa mereka menyangka bahawa istighfar itu adalah cuma memohon ampun kepada Allah Subhanahu Wa Taala saja. Tidak, malah ianya lebih daripada itu. Dengan istighfar juga kita akan dapat menyelamatkan diri kita, dapat menghindarkan diri kita daripada melakukan dosa-dosa di masa yang akan datang, sehingga kelemahan-kelemahan manusiawi dapat melangkah di atas jalan keredaannya. Jadi segala kelemahan-kelemahan kita, kekurangan-kekurangan kita sebagai manusia, dengan cara kita beristighfar kepada Allah Ta'ala, kita akan dapat menghilangkan kelemahan-kelemahan itu dan kita akan dapat melangkah di atas jalan keredaan Allah Subhanahu Wa Ta'ala secara teguhnya. Merupakan kebaikan daripada Allah Ta'ala yang sangat besar bagi kita, yang mana Allah Ta'ala memerintahkan kita untuk sentiasa menaruh perhatian kepada istighfar disertai dengan usaha berkesinambungan. Dan juga Allah Ta'ala memberikan kita satu kali dalam setahun untuk kita sama-sama beristighfar kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala secara menyeluruh, dan kita semua dapat berusaha untuk lebih meraih kedekatan kepada Allah Ta'ala. Jadi Allah Ta'ala itu mempersiapkan satu bulan ini di mana kita dapat memperbaiki keadaan diri kita secara menyeluruh, dan kita dapat berusaha untuk lebih meraih kedekatan daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ketika kita memasuki kawasannya, kawasan bantuan dan pertolongan Allah Ta'ala, maka akan berusaha untuk dapat meraih darjat lebih lanjut pada kawasan-kawasan tersebut, di mana Allah Subhanahu Wa Ta'ala akan menaungi cadar maghfirah
kepada kita semua dengan kita berusaha berkesinambungan melakukan istighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, jika kita memohon keampunan Allah Taala dengan memperhatikan perkara tersebut, maka 10 hari yang sedang berlangsung ini akan menutupi kealpaan dan dosa-dosa kita dan mendekatkan kita kepada Allah Ta'ala. Jika hanya diertikan dengan berpuasa dalam 10 hari ini dengan solat atau melaksanakan beberapa ibadah nafal, lalu melupakannya lagi sepanjang tahun apa yang telah dilakukan pada bulan Ramadan, maka tidaklah akan dapat menjadi 10 hari yang dapat memberikan maghfirah. Jadi inilah tuan-tuan dan puan-puan sekalian, seperti mana saya katakan tadi, dituntut daripada kita semua supaya kita melakukan istighfar ini secara berkesinambungan. Jangan kita melakukannya hanya di dalam bulan puasa ini di 10 pertengahan hari-hari bulan Ramadan ini, tidak, tetapi hendaklah kita melaksanakannya secara berkesinambungan, barulah ia akan memberikan faedah kepada kita dalam hari-hari yang berikutnya yang akan kita lalui sepanjang tahun kita. Jadi kita dapat meraih manfaat dari bulan dan 10 hari ini, dapat melewatinya dengan penuh kejayaan jika kita bertekad dan berusaha supaya dosa-dosa dan kealpaan yang telah lalu tidak akan berulang lagi di dalam kehidupan kita. Inilah istighfar yang hakiki, dan itulah taubat yang Allah Ta'ala harapkan daripada kita semua. Istighfar dan taubat pada umumnya digunakan dua kata. Apa perbezaan di antara kedua-duanya ini? Akan saya jelaskan sedikit. Sebagaimana setiap kita membaca Al-Quran dan memahami bahawa Allah Ta'ala menggunakan kata tersebut, sebagaimana Allah Ta'ala berfirman yang bermaksud, yang berbunyi wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu, maka kamu hendaklah beristighfar kepada Tuhan kamu, lalu tunduklah padanya dengan penuh taubat. Dalam hal ini Hazrat Imam Mahdi alaihissalatu wassalam bersabda, ingatlah, dua perkara telah dianugerahkan kepada umat ini. Pertama, untuk meraih kekuatan, dan yang kedua, untuk menampilkan kekuatan yang telah diraih itu dalam amal perbuatannya. Yakni istighfar merupakan senjata yang dapat digunakan untuk melawan syaitan, dan taubat merupakan penggunaan dari senjata tersebut, yakni merupakan penzahiran dari kekuatan amal perbuatan yang dengannya syaitan akan terhindar daripada kita semua. Jangan sampai jiwa kita dikuasai, dan untuk itu diperlukan usaha secara berkesinambungan untuk mengamalkan kebaikan-kebaikan yang Allah Ta'ala telah perintahkan kepada kita untuk melakukannya. Jika tidak, maka istighfar tidak akan memberikan manfaat, tidak akan dapat meraih keampunan daripada Allah Ta'ala. Jadi inilah tuan-tuan dan puan-puan sekalian, sebahagian lagi penerangan daripada Hazrat Imam Mahdi alaihissalatu wassalam berkenaan dengan istighfar. Maka oleh kerana itulah tuan-tuan dan puan-puan sekalian, dalam kita melewati hari-hari dalam bulan suci Ramadan ini, hendaklah kita melakukan istighfar ini secara berkesinambungan, supaya Allah Subhanahu wa taala akan menghindarkan dan menyelamatkan kita semua daripada segala godaan syaitan, dan seterusnya kita akan masuk di dalam kawasan bantuan dan pertolongan Allah Subhanahu wa taala, yang insya-Allah apabila kita berjaya melakukan demikian, maka semua kehidupan kita ataupun ke hari-hari berikutnya akan kita lalui senantiasa akan dijaga dan dipelihara oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah Ta'ala memberikan taufik dan hidayah kepada kita semua, supaya kita senantiasa dapat berkesinambungan melakukan istighfar kepadanya, dan seterusnya kita mendapatkan pertolongan dan bantuan serta keredaan daripada Allah Ta'ala. Semoga Allah Ta'ala jadikan demikian bagi kita semua. Amin. Allahumma amin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.